Ya, mai sami ni aku omong. Kerap omong beri mai. Ovqat. Kerap mai ovqat beri. Allah beri mai. Ovqat beri lah, mai istimewa mana boleh lah? Insafsilik mai lah. Kau mai beri mai lah, sun mai lah kau tu lah guril licau tu kau lah kuramis. Beri. Oh, bila omong beri kita mai. Guril tu bila ovqat beri mai kita mai. Serius kita mai. Ovqat yo mende. Wow, mai. Kita kamera auto top anu nanti easy sahaja. Pol ni lux pol pol kau ini. All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not that quick and easy. Oh, I'm drowning, let me. Maestro, I'm pushing for a man, short slip. All my friends are toxic, all ambitionless, so.